Nak potong rambut apa? Style. Alright, kita buat style kat dia ni. Biar nampak lagi handsome dah. Okay, guys. Okay, bosku. Macam biasa, kita pakai satu setengah close. Dia nak rambut fashion. Kita buat fashion kat dia. Kita pakai guard 0.5 close dulu sebab rambut budak dia halus. Kalau kita apa buat tanda terus dia susah mau hilangkan garis sekali lagi. So kita buat cara macam ni. Okey. Lepas tu kita half ya. Okay bos, lepas tu kita zero close. Zero close. Di bahagian bawah. Okay, lepas tu kita half sikit. Half sikit. Zero half. Untuk menghilangkan garis batas yang ada. Okey, macam tadi juga 0.5 close. Kita half sikit atas ni. Mesin dia layang-layang. Menyambungkan satu snob dengan 0.5. Okay, zero close eh. Zero close. Lepas tu kita zero half macam tadi. Half lagi. Duduk elok-elok abang. Bersandar abang, bersandar abang, bersandar balik. Ambil dengan ujung je. Ambil dengan ujung mesin sikit-sikit. Okay, biasa 0.5 close. Abang tak mau lena, tak mau lena. Eh dah jatuh apa? Tak lagi.
Hello, rambut awak. Okey. Gosok merata. Dah half sikit. Satu ke? Dah, dah. Close macam tadi, zero close, alright, half, zero half. Kita opo-opo ya bang. Kita opo-opo yang bawah-bawah sahaja. Sikit-sikit je. Lagi sikit settle, tak mau lari kepala. Ya, yeah, macam tu duduk bos. Jadi kepala tak elok. Yeah.
cekok lurus sikit. Dia tak takut pisau. Baru putih. Saya pakai air biasa ya. Saya pakai air biasa. Buat line sikit. Line atas. Inilah rambut. Rambut passion. Dia nak rambut passion. Kita buat rambut passion kat dia. Inilah rambut passion dia. Dia mahu rambut passion. Rambut passion guys. Inilah hasil dia. Rambut halus, keras. Tak tahu macam mana. Budak-budak. Aduh, model ni. Rambut passion ke? Ya.